Adakah anda masih minum air panas dari instant water dispenser yang ada water tank? Minum air panas yang ribau sangat tidak bagus untuk badan. Anda perlukan LG PuriCare 4W Water Purifier. 4W Water Purifier hanya panaskan air bila perlu. Ia bukan sahaja boleh menjaga kesihatan tetapi boleh menjimatkan tenaga elektrik sehingga 57%. Minum air panas, air sejuk dan room temperature anytime. Tap dia juga sangat power. Boleh pusing left dan right dan juga boleh sensor paras cawan semasa mengisi air. Jadi tidak perlu tertumpah ataupun overload. Anda boleh kontrol suhu air panas sebanyak 3 mod iaitu 40 darjah, 75 darjah dan 85 darjah. Volume air juga boleh kontrol. Jangan lepaskan LG PuriCare Aurora Promotion dan dapatkan harga diskaun plus LG CareShip Water Purifier Service mesti puas hati. Datang ke cawangan kami ataupun WhatsApp kami. Bye!